Terima kasih Ahmad Rahmat dan eh, Abah Al Rahmat. Alim uh, Warahmat, seramai uh, 15 Alim Warahmat telah ya, berbahas. Mereka, set, Sekarang set, saya lagi. ingin menyebut. Boleh satu lagi daripada Sik. Daripada Mas, mana? Sik, Sik. Boleh, lima minit. Uh, ada siapa lagi yang nak? Lumut. Lumut, ya. Yeah. Sik lumut. Saya telah uh, tadi menyebut set, seramai se empat, se saya, seramai empat ataupun lima orang. Saya senarai awal. Lah, Tuan uh, -tuan. Uh, saya jemput uh, tambahan lagi, saya jemput S yang berhormat Sik, Sik. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan, -tuan Pengerusi. Eh uh, saya melihat uh, pindaan undang-undang uh, Akta Koperasi 1993 ini uh, menjurus kepada pembentukan satu proses koperasi yang kendiri selain mengurangkan birokrasi terhadap penegakan koperasi itu sendiri berdasarkan statistik semasa kita mempunyai 14625 koperasi yang merangkumi 6.09 juta anggota di seluruh negara dengan modal modal share dan yuran berjumlah RM15.4 bilion. Bagi saya ia adalah suatu proses pembangunan koperasi yang baik sepanjang hampir 100 tahun penubuhannya dahulu. Setelah meneliti beberapa aspek pindaan yang diketengahkan dalam pindaan ini, masih terdapat beberapa perkara yang perlu kepada penjelasan yang lebih lanjut oleh pihak kerajaan yang pertama saya ingin bangkitkan adalah berkenaan dengan jumlah minimum individu bagi suatu proses pendaftaran dibuat pindaan pada Seksyen 8-1 menyebut pendaftaran sesuatu koperasi sekurang-kurangnya 5 orang berbanding 20 orang pada tahun sebelumnya manakala pendaftaran koperasi asas pula berjumlah 20 orang berbanding 50 orang sebelumnya berdasarkan pindaan pada Seksyen 5-1-A saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak kementerian apakah beza di antara kedua-dua pindaan tersebut. Jenis koperasi manakah yang terlibat dalam pindaan pada fasal 4 yang saya sebutkan tadi. Saya juga memohon penjelasan mengenai cadangan pindaan terhadap jumlah penandatangan minit mesyuarat agung dengan 10 orang sahaja berbanding jumlah pendaftaran 20 orang individu sebagai syarat untuk mendaftarkan koperasi. Perkara kedua yang saya ingin bangkitkan adalah mengenai pindaan pada fasal 6 yang membenarkan pemindahan share pulangan atau kepentingan kepada orang yang dinamakan oleh seseorang anggota yang, yang beragama Islam yang meninggal dunia dan untuk mengandalkan peruntukan bagi pengesahan apa-apa penamaan penama oleh seseorang anggota suatu koperasi yang beragama Islam yang dibuat sebelum tarikh pemulaan kuasa akta ini soalannya apakah resonalnya kerjaan memasukkan penama bagi yang beragama Islam sedangkan korporasi kini boleh menyerahkan syek anggota tersebut untuk diakhirkan berdasarkan hukum faraid ya, hukum Islam berkaitan pembahagian harta pusaka. Hal ini memerlukan ketelitian bersama oleh pihak kerajaan dalam aspek pengurusan harta, pulangan dan kepentingan anggota si mati yang beragama Islam dapat terus dipelihara dan dapat dilakukan dengan adil dan saksama. Perkara ketiga yang saya ingin ketengahkan adalah berkenaan dengan plan strategi pembangunan koperasi pada masa akan datang. Saya ingin bertanya apakah rancangan strategi yang yang dimainkan oleh Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM bagi terus merangsang pembangunan koperasi di negara ini khususnya berkaitan dengan sektor-sektor yang masih kurang ne, di institusi koperasi pada hari ini. Saya dipahamkan bahawa SKM telah menyediakan pembiayaan kepada koperasi di bawah tabung modal pusingan JPK yang memperuntukkan pembiayaan sehingga RM10 juta kepada setiap koperasi yang memerlukan. Soalan saya sebagaimana manfaat sejauh mana manfaat tabung ini kepada pembangunan koperasi seperti yang saya jelaskan sebentar tadi. Apakah hasil dan impaknya yang dilihat sepanjang tabung tersebut dilaksanakan. Tambah lagi sejauh mana SKM membantu pemasaran produk-produk koperasi bagi menembusi pasaran di luar negara setakat ini. Berapa pula nilai pulangan yang yang berjaya dicapai oleh pihak koperasi dalam tempoh ini? Perkara keempat yang saya ingin ketarakan adalah berkenaan dengan daya tahan koperasi. Berhadapan dengan kelembapan ekonomi disebabkan penularan pandemik COVID-19, apakah kesan yang kepada koperasi pada hari ini? Sejauh mana koperasi-koperasi sedia ada mampu bertahan dalam situasi yang, yang mencabar ini? Apakah bantuan-bantuan semasa yang disalurkan bagi memastikan kemampuan koperasi menghadapi cabaran semasa? terusnya saya juga ingin mendapatkan penjelasan kementerian mengenai bilangan dan peratusan koperasi yang telah mencapai kejayaan dalam negara dan berapa buah koperasi yang telah dianggap gagal. Apakah bedah siasat pernah dibuat bagi menangani punca kegagalan koperasi tersebut dan langkah bagi membantu supaya koperasi-koperasi tersebut dapat bangkit semula kemudiannya. Tuan bertua terima kasih. Terima kasih warahmatullahi Singh. Saya jemput